guys, assalamualaikum and welcome back to my channel, Dira Ira. Okay guys, so untuk video kali ni, Ira akan make Roblox iaitu Escape the Cinema Obby. So hari ni kita orang pergi tengok wayang sama-sama. Yang belanja tengok wayang ni Ira, okay? Kawan-kawan Ira yang Ira belanja tu Syakir, Nis, Ira Fans, Malaysia, Lily, New Honor, Suraya and Nurin. Kita orang memang nak pergi wayang sebab kali ni kita orang nak tengok cerita Ant-Man. Cerita tu tengah trend kan? Apa lagi? Jomlah kita start. Eh, alamak, apa jadi dengan wayang ni? Kita dah sampai. Eh, oh, ramai beratur. Ni apa sahaja yang tertupai ni? Kenapa wayang ni bersepah? Hei, wayang ni agak pelik ya. Pergi kat sini ke? Haa, kena beratur. So, ticket please. Here you go. Your movie start in 3 minutes. Lah, dinosaur ke? Saya tak nak. Saya nak tengok cerita Ants. Great. Lah, Ira keluar dengan Steve. Well, have to make our way through the hall. Haalah, Ira dengan Steve lah rupanya. I hope we won't not be late. Haalah, Steve yang pernah ajak Ira tengok wayang. Masih Ira larikan diri daripada manager golf tu. Yang lain mana? Dia tinggal macam tu je ke Ira? Alah, korang ni. Dia ada dekat depan sana. Okay, alright. Baguslah korang. Oh, ada spek mata ni. Spek mata 3D. Wow, asal bersepah. Diorang tak nak pakai ke? Alright. Korang nak cerita apa? Oh, kat sini. Okay, dah masuk. Diorang memang tak sayang popcorn ke? Eh, Ira paling suka popcorn tau. Our ticket say we sit right over there. Oh, kita kena duduk kat sini, okay? Movie start in 10 seconds. Okay, so movie ni akan start 10 second. Oh, okay, so dah kena duduk cepat. Lah, ada masa pula, eh. Alright. Oh, Ira dah duduk sekarang ni. Okay, dah start ke? Okay, alright, asyik Ira berdiri. Wah, tak sabarnya nak tengok. Ah, ni cerita paling favourite yang Ira suka. Eh, favourite yang suka? Ah, dah start dah movie. Alright. Okay, dia detik. Ah, Ira kenal dia. Samzo nama dia. Eh, bukan. Salah. Wah, gunung berapi. Wah, cepat lari. Pasal dia jatuh tu. Eh. Hah? Kenapa? Wah, dia terjumpa harta karun dalam ni. Eh. Pasal, oh. No. Lari. Lari. Wah, dia kena kejar dengan dinosaur. Eh. Oh. Oi. Alamak. Eh, asal pecah. Eh. Eh. Apa jadi? Eh. Wah. Oh. No. Ah. We have been eating a lie. Kita kena makan betul. No. How is this all possible? We are going to die in here. Calm down, Steve. I have played many obbies before. There's always a way out somewhere. Irrations. Ah, Ira yang bercakap. Asal bunyi suara lain. Ira cakap. Sabar korang. Kita orang dah pakar dalam obby. So, jangan risau. Haa, Ira cakap macam tu. Tak apa. Kita orang memang pakar. Alah, baru nak tengok cerita dia. Dah sekali kita pula jadi watak dan perut dia. Haa, sisa makanan pun jadilah, eh. Eh, lah macam dia langsung makan ipal. Alright. Setakat ni, kita tak mati lagi dah perut dia. Ha, dia tak tahu kita boleh jalan dah perut dia. Okay, alright, Najis. Oh, dah sampai. Hey there, strangers. How did you get here? Well, we were watching this movie and... It doesn't matter. We need to move before that dinosaur come back. Kita kena gerak sebelum dinosaur ni terjaga. So, kita kena gerak sebelum dinosaur tu hidup balik. Ha, sebenarnya boleh je makan pisang. Dalam ni je dibuat racun. Okay, let's go. So, hati-hati ya. Jangan nampak kecomelan. Bubble dia sangat bahaya. Apa sahaja bahayalah air kecil dia bercampur dalam air. Korang tahu tak kenapa bubble ni bahaya? Sebab dia melalui hidung. Mestilah tak hidung ada. Ha, apa ni? Octopus? Ha, bukan. Ah, ciao. Ha, tengok. Kalau Ira tak cakap, sampai kat sini. Cepat kan? Hati-hati korang. Dekat bawah ada dinosaur. Eh, bukan. Dekat bawah ada buaya. Dia cakap, hai, apa khabar? Nak minta nombor boleh? Tak boleh lah sebab saya buaya juga. Alright, dah sampai. Kita dekat mana sekarang ni? Eh, ya Allah, lajunya. Ah, dia tersedar. Korang, cepat lari. Dia tersedar. No.
Okey, alhamdulillah. Oi, dia tersangkut dekat pokok tu. That was this clone. Wow, sangat rapat korang. Look, a portal. Maybe it leads to the real world. Kita boleh kembali ke dunia asal. Go through the portal. Let's get out of a crazy jungle. Wah, tapi kita ada kat mana sekarang ni? Ah, alright. Ha, kita ada kat sini rupanya. Alright. So, kita dah selamat kan? Korang, hati-hati korang. That movie was crazy. Maybe even the whole cinema is. We need to tell the others about this. Kita kena beritahu yang lain tentang ni. Manager? Not so fast. I'm not just going to let you go with all my secrets. Rahsia dia dah terbongkar, guys. He's on the earth. Let's get out of here. Manager ni lah yang racun semua ni. Ni apa pasal ni pokok ni bergerak? Jarang pokok jahat. Okay, semua selamat ke? Jom masuk kat sini. Hah? Kembali-balik dekat Wayan? Alah, alamak. Kenapa? Those two are the ones ruining my cinema. Oh, dia tuduh lah guys. Dia cakap kita orang rosakkan cinema ni. This is bad. What do we do? Erasius, hop in here. Alamak, Steve suruh masuk pula. Cepat korang masuk. We are underwater. How are we breathing down here? Steve, this is just a movie. Anything can be possible. Here there, folks. Where did it come from? And don't you need air to breathe? Don't worry, we are fine. So, ni ke toksik yang selama ni diorang buang? Diorang buang dalam laut rupanya. So, hati-hati korang. Kesian Soto ni. Dia dah mati. Okay. Alright. Sampai. Oh, dia kata hati-hati dah. Ada ketam kat sini. Biasa kita makan ketam. Ni ketam pula nak makan kita. Let's go. Alright. Ira handal dengan ketam ni. Sebab favourite Ira. Go through this seaweed. Alright. Some on the dolphin. Woohoo. Surround yourself to the next platform. Alright. Oh! Wah! Lajunya. Ni macam tempat kini botan. Macam SpongeBob. Lebih kurang je. Ui, dah sampai. Haalah, ada obor-obor SpongeBob. Kita berada dalam movie, guys. Wah, cantiknya obor-obor ni. I don't see any portal that may lead to the real world. Dekat mana pula ni? But I did find a portal leads to the next movie. Lah, kita masuk ke movie lain lah, guys. Cerita lain. You can go without me. My rat's waiting for me. Awak boleh pergi tanpa saya sebab saya kena pergi tempat lain. Lebih kurang macam tu lah sebab dia kena naik atas balik. Let's go, guys. Masuk ke dunia lain. Wah, kita dah ada kat mana ni? Apa ni? Atreus. Sister. Apa ni? Queen? Second thought, maybe we should not have went through the portal. Kenapa? Kenapa guys? Ni zaman Fir'aun. Memang tak patut kita masuk dalam cerita ni. Wah. Wah, lari guys. Lari cepat korang. Uyo, mumia. Boleh macam jangan cerita ni. Oi, kau kita dah mati. Hati-hati, Niona. Nis. Nurin. Nurin, cepat. Mayat mumia berjalan, Laik. Risau pula, Ira. Kalau kena ni, mati ni. Harap Ira dah selamat. Okey. Wah, kita dah meretasi piramid rupanya. Macam ni keadaan piramid. Alright. Apa benda ni? This palace is a restricted area. Shoot, we have been caught. Alamak, kita dah kena tangkap. Hop your way across this pond. Tak apa, tinggalkan dia. Hati-hati korang. Wah, bahayanya tempat ni. Siap ada kapak lagi. Okey, dah jumpa Steve. Alright. After them. They are after us. Look at portal. In we go. Guys, kita dah nampak wayang kita, guys. Cepat. Siapa belum sampai lagi? Cepat. Nis. Kita dah... Oh, siapa laju sangat masuk ni? Zuraya memang tak sabar. Dia tak nak tunggu kawan-kawan. Cepat korang. Ni kawan Ira ke? Awak siapa ni? Apalah. Jom. Let's go. Dah sampai. Alhamdulillah. Korang. Korang jangan tengok. Semua yang ada dalam ni, cepat balik. Jangan tengok. Nanti korang kena sedut dah cerita ni. Diorang tak nak dengar lah korang. Nanti diorang kena mulalah menggelabah macam kita orang. Jom, let's go. Kita kembali semula. Ira nak balik lah macam ni. Alamak.
Alamak, kenapa runtuh ni? Macam mana nak balik? Lepas ni dah tak nak dah tengok wayang. Kalau gini gayanya, Pera tak payah tengok wayang ni. Dah tengok je kat rumah. Alamak, manager lagi. Don't get just around. You two have nowhere else to go. Give up now. Irrelicious in there. Okay, so kena lalu kat sini. Lalu kat sini, guys. Alright. Alamak, jangan sampai kena tangkap lagi. Dia dah panggil polis tu. Tak sangka dekat wayang pun ada tempat beku. Okay, selamat. Alhamdulillah, korang. Okay, dah gerak dulu, Ik. Kita dah kat luar sekarang ni. Hampir nak sampai dekat penghujung pintu utama. Okay, dah sampai. Wah, Ira dah serik lah korang nak pergi tengok wayang. So, kali ni kita orang nak balik. Kita orang tengok pun tak sampai satu minit. Alright, dah sampai. Let's scroll through these vans. Maybe it leads to the easy. Alah, Ira ingat ke lalui jalan. Apa ni? Pintu utama. Ira baru teringat lah pintu utama kunci. So, kena lalu kat sini. Let's go korang. Ui, asal kecil sangat event dia. Ui, sempit. Sempit. Sini ya. Alah, eh, macam lah van dia. Lemas Ira. Alamak, Ira dah lemas. Tak cukup nafas dah sekarang. Apa punya van ni, pelik. Kat sini ke? Kat sini. Okey, dah sampai. Belum sampai lagi. Lah, kita ada kat kaunter dia. Cik. Ayuh. Okey, korang yang beli tik. Masalahnya Ira baru nak cakap. Kenapa? Okey, korang yang beli tiket. Banyaklah Ira macam ni. Ira dah pandai diorang. Okey, macam ni je. Korang yang beli tiket ni, balik semua. Jangan sampai korang pengaruh dengan tiket-tiket ni. Ira dah kena tipu. Sebab manager tu jahat. Cepat, yang ada kat dalam ni tolong balik semua. Korang jangan beli tiket wayang. Korang kalau nak tengok pun korang pergi tengok wayang kat lain. Jangan kat sini, kita orang kena tipu dah ni. Ya, Syakir. Okey, dah buat dah pengumuman. This shield vault is our only option. Too bad, the vault is locked. Alah, dah kunci. So, macam mana ni? Perhaps there's a keycard somewhere. Kena cek. Okey. So, dia cakap ada card. So, korang kena cari. Alah, mana card tu? Wah, dah jumpa. Okay, Ira ambil dulu ni. Macam mana ambil? Okey, let's go. Wah, asyik baik Ira ambil tiket tu. Bukan tiket. Card. Alright. Simpan balik. Amboi. Manager ni jahat betul lah Ada perangkat laser kat sini. Tak apa, kita dah pakar. Ingat kita tak takut ke? Agak pening juga lah. Okey, dah sampai. Look all this money. We could become millionaires. Wah, kita akan jadi seorang jutawan. Irrelicious. Don't get distracted. We don't have time for money. Okey, jangan tamak. Maksudnya, janganlah. Kita ada masa Jangan mencuri, guys. Jangan ambil. Sekarang ni, kita tak ada masa nak ambil duit apa semua. Sekarang ni, kita kena selamatkan nyawa kita. Wah, dekat mana sekali? Wah, atas bumbung ke? Kalau macam ni lah gayanya, macam gayak je lah. Apa ni? Alamak! Manager tu kembali! Macam mana dia tahu? Macam mana dia tahu Ira ada kat sini? Lah, dia ada pisau! Wah, hampir! Hampir dah kena tangkap! Hey, wake up! Kenapa? The movie's over! Apa dia? You slept through the whole movie! Alamak, Ira mimpi? The movie was amazing. Apa yang amazingnya? I rasa I dah tak tengok pun. Thank goodness, it was all just a dream. Okay, Alhamdulillah, I dah bersyukur sangat itu adalah mimpi. Apa? What? Nothing. Lemak, mesti marah Ira lah. Ira tergidur lah, masih tengah tengok wayang. Aduh. We are finally out of that cinema. Wah, kita berjaya keluarkan diri daripada cinema ni. It's good to see daylight once again. I have an idea. Let's race to the park. Last one in is a rotten egg. Lah, plot twist dia, guys. Rupanya, Ira mimpi je. Ira ingat ke? Ira betul-betul masuk dalam panggung wayang. Lah, Ira mimpi je. Lain macam mimpi Ira. Okey, jom. Lah, kita akan berlumba.
Siapa dulu sampai? Sampai rumah. Siapa dulu sampai rumah? Oh, siapa tu Syakir eh? Syakir memang macam tu. Dia memang... tak mati tu bukan Syakir lah eh. Okay. Dah sampai. Yeah. Yes, I won. Alah, si menang lagi. Oh, man. Ira ingat. Sama ni dah betul-betul masuk dalam cerita movie tu. Rupanya mimpi je. Alah, mana boleh kita masuk dalam cerita movie? Ke Ira seorang yang tidur? Yang lain tak tidur ke? Ira rasa diorang tidur juga. Sebabnya dia masuk dalam mimpi Ira. Okay guys, so itu saja untuk video kali ni. So kalau korang suka tengok video ni, jangan lupa tinggal like, comment and subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.